Hey guys, Assalamualaikum. It's me Faisal and welcome back to my channel. So hari ni setelah sekian lama kita berehat. So hari ni siapa sebenarnya dia tergila-gila kan pasal Squid Game. Dia tak habis-habis Squid Game dia. Sampai dia tengok berulang-ulang. Siapa dah tengok cerita tu, so far the best cerita yang the best lah Korea action yang siapa pernah tengok. Hari tu siapa ada buat gula-gula Dalgona candy. So dapat sambutan lah video tu. Dapatlah sambutan sikit gitu. Lawan yang orang kata best lah. Tapi Dalgona candy tu macam tak jadi sangat. Nak tak I buat yang jadi? So maybe Syaza akan buat yang jadi. So today kita nak main Squid Game juga. Tapi kali ni kita menggunakan game Roblox guys. So siapa dah install dah Roblox? Siapa pun baru lagi. Siapa tadi pun baru godik-godik sikit lah. Siapa baru je install tadi guys? Ini kita first time lah nak main Roblox. Ya, takut nampak macam tak pandai main game. So kita dah main game, try main game lah tadi. Tapi tu pun tadi pun macam apa sel, rasa macam Safa kot yang lag. Tak tahulah kan. Sebelum kita memulakan, I nak you guys subscribe, like and share this video. Jangan lupa to turn on notification. Okay guys, so untuk permainan game ni, sebenarnya Safa akan mula dulu. Lepas tu Syaza akan mula lah. Saya tidak tahu. Okay, Syaza dia macam tak berapa pandai masa game. So Safa akan mula dulu. So kita kena react this game. And main sekali lah tengok. Menang ke tak menang lah. Gitu. Boleh. So Safa sebenarnya Safa nak main game yang ni. Okay, siapa akan letak kat sini? Game yang ni dekat TikTok banyak sangat ya Allah. Siapa rasa macam geram ni macam nak main kan lah. So, kalau kita main sekaligus kita buat konten lah gitu. So, ayo kita set up kamera. And, yeah, okay. So, untuk the first time, siapa akan main game attendance. So, kita akan main. So, dah mula dah. Masuk dalam bilik dia. Oh, dia bunyi ni. Ni macam baru masuk lah. Boleh lepas keluar tandas lah. Tak tahulah tadi masa macam ramai-ramai. Sana. Oh ni dah main game lain ke? Tiba-tiba main dekat ni je. Tapi tu Squid Game punya katil lah. Squid Game punya katil. Tak, kenapa dekat sini? Tadi siapa main tadi purpose. Oh ni yang part Dalgona candy. Okay guys, so tadi bloopers kita tak tahu sebenarnya kita salah game sebenarnya. Kita kena ambil yang orang yang ramai ni sebenarnya. Kenapa takut sebenarnya? Sesat tiba-tiba. Risau. Okay, so kita akan main budak lah ni. Siapa tadi salah tekan? Ni yang bawa betul ramai. Tadi tu main seorang lah kan. Betul. Kita pun tak tahu. Ni first time siapa main hari ni. So, wow, banyaknya katil dia. Masa dia ada tiba-tiba ada suara kat ni? Buka cek. Dahsyat dia punya tapak kasut. Bising, mat. Tadi Safa dah menang tau. Try main yang tu lah. Kau puma, kucing, tiang, bendera tu kan? Tiang bendera? Tiang bendera? Tiang bendera. Ya. Siapa tu tak percaya? Tiang bendera. Mari kita search. Okay, so kita kena tunggu apa ni? Ni hijau apa? Apa hijau ni? Tiang. Dia punya pintu hijau. Kena bising tu dia orang lari-lari. Dah lah lari lembab. Okay. Ni apa sekali? A few moments later. Haa tu? Dah hijau. Allah urut ni. Zuma layu. Okay. Wah, ni mana? Ni mana dia tak dilat? Kuat je, Mat. Semua berlari, Mat. Ya. Yeah. Dia orang pakai terompat. Semua nak menang, Mat. Ni salah satunya lah. So, kita akan main. Sikit-sikit kita capture dulu, guys. Dia kena capture takkan gambar dulu. Cepatlah. Sekejap, tak boleh. Ramai beratur. Sikit-sikit. Sikit-sikit.
tak ada bahan tingkat pecah pun. Jap, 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 bukan. Nera rosak. Aduh. Dia tak boleh ada orang eh guys. Dia tak boleh ada orang. Okay dah, sampai dah capture. So kita boleh naik atas. Memang sikit game ada bendara tu. Haa, dah dia memang perempuan ada takut gambar kan. Untuk yang ID-ID gitu. Haa, ID. Ha, so kita akan masuk. Tadi siapa bongok, dia tak pandai. So siapa masuk sini, dia tak termasuk. Haa, so kat sini lah. So kita akan ambil tempat paling tepi ya. Haa, gitu. Takut ya. Kan dia call kuman. Is it broken? Pak, kan aku dah kata kamera rosak tadi. Is it broken? Need to capture first. Oh, oh, oh. Eh, hilang terus. Haa, siapa yang ada kena tembak tu hilang. Ha. Mampus. Berdebar dia macam main dalam mainan. Okey, lari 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 cepat. How did I die? Sebab awak tak berhenti lah dia, so awak mati. Ah, dia bau dia. Ah, dia dah berpusing. Lagu ni tak boleh tau. Dia jadi apa, nightmare betul kau dengar lagu ni. Jalan, jalan. Asal aku paling lambat tu. Cepat weh, kau kena cepat weh, nanti kau mati. Dah ada masa atas tu. Dia pusing kepala dah makan masa. Ya. Yeah. Awak jangan mati, jangan mati. Jauh, jauh. Cepat, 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 cepat. Ayuh, stop. Kanan, awak. Okay, lari, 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 lari. Cepat, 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 lari, lari. Wah, nasib baik. Tolong. Ada orang cakap tolong. Tolong. Eh, kita dah menang. Ya Allah, yang tu boleh pusing-pusing tu. Tapi dia pula ni. Eh, tu boleh pula gerak. Kenapa dia tak nak tembak? Kenapa dia orang main lari-lari tu? Memang kena patah balik sana ke? Dia pun yang sana tu gerak. Tuh ada tu. Oh. Ha, dah. Oh dah. Oh dah. Dan next step mana? Ke tempat sama ah, je. Ah, tak tahu. Ah. Okay, kita dah lepas step pertama. Okay, kita jalan-jalan lagi. Macam tu je ke main ni? Itulah kata dia macam something wrong. Betul ke? Okay, kita tengok. Oh, ya lah. Game pertama dia. Oh,
Okay, for the next ni kita akan suruh Syazam pula main. Okay, so macam tu lah. Okay, so Syazam akan main guys. Takut aku. So tadi siapa dah lepas ni. So tadi siapa dah lepas kita tengok Syazam lepas ke tak. So orang tangan sejuk kan, kita tangan panas. Dia rasa macam sejuk panas, sejuk panas. Macam betul macam kena nak kena bunuh. Eh, okey, jalan, jalan, jalan. Okey, stop. Dia lain sekali. How did I die? I nganjing orang tadi. I dah kena. Dah masuk-masuk kena tembak. Tapi ni kena tunggu lah. Kena tunggu. Tapi dah screen record lah. Tu lah. Tu video je dia. Okay, so dia kena tunggu yang dia punya apa? Nim hijau masuk. Okey, so Syaza akan masuk tu. Aduh. Maybe lambat jalan kot. Maybe lah. Dia lag. So tidak kena tunggu yang tu hijau. 9, 8, 7, 6, 5, okay, 4, 3, 2, 1. Masuk. Uyo. Cepat. Ah, ikut ke sana. Masuk air lembab siap dia. Ya, dia lari dalam lembab. Tunduklah ke bawah sikit. Okey. So, pergi sana. Kan ada ramai-ramai orang capture. Cepat. Masalah dia yang tak jalan. La ilaha illallah. Oh, okey. Nanti akan ada capture punya button dia tekan. Mata tadi. Mata tekan. Lama-lama. Okey dah. Boleh naik atas tangga. Dah tak payah nak capture lama-lama. Dah capture tadi. Naik tangga. Tangga mana-mana pun boleh. Jangan jatuh pula tangga. Kan siapalah bulan nak tolong. Pusing-pusing kan dia. Ya Allah. Cepat. Mana. Naik tangga balik. Okay. Pusing-pusing lah ni. Okay. Ke kanan kan dia pusing. Yes. Aduh. Pening kepala saya. Betul? Mana ni? Cukup lah tadi tu. Kenapa macam ni? Masuk. Tu. Janganlah dari atas. Pening lah ajar dia. Aduh. Okay. So, yeah, kita tunggu. Kan dia nyanyi kan kita jalan. Orang yang dia main PUBG, tak nak main PUBG guys. Sebab macam tu lah. I tak tahu yang dia. I main PUBG kan, tengok langit je. Tengok tanah, lepas tu dia menyarap. Menyarap kan tu. Lepas tu nak menembak pun tak reti. Mana nak tekan. Siapa ajak dia main PUBG tu tak nak. Walaupun kita tak power, tapi kita nak ajak dia main game lah supaya sama-sama power. Tapi dia tak bangga. Tak apa, biar lah. Nanti aku belajar. Okay, dua kali. Okay, drop, stop. Uish, hilang tu dah semua kan. Okay, dah jalan. Bismillahirrahmanirrahim. Depan kau. Okey, jalan. Hilang bodoh. Dia boleh pula betul-betul. Dia jalan. Ada orang mati. Seram.
Aku mati. How to play this? Okay, jom, jom. Ya, aku tak sampai-sampai ni. Aku last ke ni? Aku dah last ada masa dah 1 minit tu atas tu. Ya tu boleh patah-patah balik. I won. Gitu. Wih, jangan lepas macam. Benar ke? Benar ke? Okey lah, benar. Dah benar lah. Stop. Tentu dia main dia. Rasanya macam ni. Dia akan main dia. Sekejap, kita tunggulah. Tunggu. Ya. Orang boleh lari-lari tu. Kena tembak tak kalau lari-lari? Tak, sebab dia menang. Dan tak tembak aku pun. Oh, yelah. Okay, dah terjun aku. Haa, tu dah masuk game. Macam tu je main dia. Macam bosan je. Tunggu Safa panas tu. Safa punya handphone panas gila. Itu sajalah video kita kali ini. Yeay. Sama-sama menang. Siapa menang sekali? Syaza mati sekali. Ya. Menang sekali. Jalan-jalan kena tembak. So, itu sahaja guys video kita kali ni. Jangan lupa untuk subscribe, like and share this video. Jangan lupa untuk turn on notification. So, see you in the next video guys. Bye. ABCDFGG. G. Goodbye.